Hai guys, selamat kembali. So aku sejuru situ aku terus main. Aku nak main untuk part 3. So aku boleh rekod hanya 60 minit saja untuk dalam PS5 ni. So kita akan ready. Mungkin ada aku rasa biasalah dia ada incoming horde. Horde ni musuh. Don't think too much, kid. Just let them have it. Ow. It was easy. Semuanya lock ni, macam mana? Okay, banyak lagi boleh buka tak boleh. So okay, aku dah lari ni lah nak pergi main side quest je, tapi fun. Someone up there must really like me if they sent you to save me, huh? Not sure what I did to deserve it though. Well, I'm no angel, that's for sure. Listen, anything in this house you need, it's yours. It's the least I can offer you. We damn sure can't stay here, though. How's it looking out there? Really, really shitty. But there's a group of survivors at Emma Jones' place. Well, I'll be damned. The neighbors were here all along. I ought to give him a piece of my mind for not checking in on me. He's dead. Turned zombie on our evac flight and they shot us down. Emma made it out, though. He's dead? Damn shame. The son of a bitch owed me money. Ah, well. I'll make my way over there after I say my goodbyes to this place. Yeah, you did good today, kid. Thanks again. Hey, stuff happens pretty fast out there. Okay. I should tell you, man. Watch your tongue, kid. I'm old, not senile. Peggy here will make sure I get there just fine. We'll see. Now get. Okay, so kita berjaya selamatkan dia. Not bad. What the hell? Well, if my aim was like it used to be, maybe that kid wouldn't have ran. Damn it. What the hell? I'm too old to be getting no regrets. Oh, aku langgar kursi. Aku ingat siapa. Yes. Banyak tempat aku boleh. Besar agak aku boleh tahan lah. Oh, I knew it. Wih, aku salah buat apa tadi? Ini jatuh aku. Kerja tu. Eh, what?
Oh. Musnah ke? Oh, aku terbaling. Kita explore dulu ni. Kihang. Safe key. Ah, tak apalah, aku tak tahu apa. Oh, ni tak pergi lagi. Ui, awas sangat aku give up. Seats. Okay, mesti passcode di sini tu. Tak tahu lah dia punya dia. Kita continue. Oh, jap.
Looper. Ya, ya, aku rasa kita kan boleh baiki senjata tu lagi. Sekejap eh. Off! Okay lah. Let's go. Alamak. Oh, dia keep spawning ah musuh. So aku rasa biar aje. Membazir. Damn. Hmm.
Wih, banyak luas tempat ni. Aku tak tahu aku boleh explore apa lagi sini. Ni. Woo, nice man. Score. Nice setup. Banyaknya. Tak ada orang hidup ke sini? Okay, let's go. Aku cari, kena cari workbench lah. Betul lah, sini tadi. Tapi okay. Ni banyak tempat tu. Kalau aku tak streaming dah, aku dah explore habis lah. Mungkin ada cut-cut scene sikit sebab okay, back on track for the Halperin Hotel. Oh.
My bad. Come on, man. Okay, cool, cool, cool. Ooh. Ih, takut bunyi tu. Dia ada, aku rasa ada zombie yang beyond our level lah. Tapi aku... Yep, but have to avoid sebab sometimes deadly meanings maybe one hit mati. It depend atas kau punya senjata. So kalau senjata power, okay. Salahnya aku ni main-main dah lawan dengan enemy biasa dah tak larat lah. Aku cari ada tempat. Ui, apa benda? Aku cari ada tempat rahsia. Oh, dah sampai. Okay. Aku harap aku on the right track lah. Ikut level sepatutnya. Sebab... Okay. Find the helper in hotel and tell the authorities that Mr. Remus sure got a word. Ooh, what's this? Hey, wait, wait. Okay. This is the key lah. Oh no. Oh, I hope the soldiers at the helper are still alive. Ada, oh, nice, nasib baik, nasib baik. Becky. Oh, nasib baik. Ya, aku boleh, okay. Sip baik bang. Hmm. Betul.
Oh, Bill City's on fault lines, folks. Yeesh. Tak nak lawan. Tendang sekali pun. Wow. Inventory full. Buang. Not as lively as I'd hoped. Wih, bahan tenaga banyak tu. No! My bad. Okay, that's weird.
Inventory boleh buang yang sama je. Alright. Kasi tu je. Check. What the fish? What? Ooh. Are you got skin? Oh no. Wait, what? Oh. Tak perasan lah. Okay, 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 kita main strategi. The evac is definitely over, but the army could still be holed up inside. Come on, give me a... Wait. Okay. How? Banyak je lah seset mu. Okay ni. Ooh.
Blood Force Trauma. Damn. Okay, okay, so kita accidentally salah. Macam mana nak buka ni? Okay. No more dragging around. Ooh, banyak barang. Eh, banyak barang tinggal ni. Main mana lah mun. Okay. Okay, jom. Susah doh. Ada lagi di sini kau. Steel Bano. Okay, kita clear. What? Someone didn't want anything getting out. Whoa, stop.
Yikes. No. How? Oh, yeah. Need military courier key. Ooh. Nika? No. Battery? Kan tempat ni. Okay. Okay guys, sebelum aku stop sebab sudah make masa lebih ni, aku nak buat part 4 lagi. So very enjoyable tapi memang of course lah, memang of course aku nak main ni tiba-tiba aku start dengan cari scavenging semua barang. Tapi itulah, nak main lumrah main game macam mana.
So, okay guys, thank you. Terima kasih. Sambung nanti.